Masih berkaitan sukan si Hanoi, Ketua Jurulatih Berbasikal Lebuh Raya Negara Dato' Eng Jungan akui sasaran disandarkan kepada pasukannya pada temasya Dwi tahunan itu dianggap realistik. Beliau ditugaskan membantu pasukan membawa pulang 3 pingat termasuk 1 emas pada temasya Dwi tahunan ini. Jelas beliau, Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM turut memberi kebebasan kepadanya untuk mencorak taktikal bagi merealisasikan sasaran ditetapkan. For now we have a official, they don't interfere us and then they keep everything to us to make sure everything is smoothly. We will bring a medal back, okay? But I can't promise there's a definite is a gold medal. But we will try. Maybe who's know, maybe 2 go or maybe 1, 2, 3 we win. So I think we have a strong team in TG and Sabura team. sometimes you have to plan nicely for them to win medal back.